satu. Jeruk satu. Hai. Cantik ya? Cantik oh, cantik. Thank you.
duduk di bahagian kepak dia. Kepak dia. Sudah sampai di Senai Airport. Siapa yang menjemput saya hari ini? Ha. Itu Damak dan isteri dia. Letih guys, letih. Memang letih. Dahlah delay 4 jam lah delay. Dekat KL. Ah. Temen. Nak. Damak. Okay, welcome back to Johor Bahru. Nah, sudah sipu. Seminggu dia.